Jika anda ingin tahu apakah yang dilalui oleh seorang banduan ataupun orang yang kena tahan ketika mereka dalam siasatan dan apakah proses seterusnya yang terjadi apabila mereka dibawa ke penjara untuk ditahan Jika anda ingin tahu jawapan kepada soalan tersebut saya ada buku yang sangat menarik yang perlu anda baca selepas visual ini Klik butang subscribe dan juga ikon loceng untuk tidak ketinggalan tips-tips hebat dari kami Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali kita dalam satu lagi episod Malaysia Membaca bersama saya hos anda Sabri Hasan. Dalam episod kali ini kita ada sebuah buku yang sangat menarik. Buku ini ditulis oleh seorang tahanan politik. Walaupun ia ditulis oleh seorang tahanan politik tapi pengalaman dan penceritaannya sangat real. Beliau menceritakan proses soal siasat yang dijalankan terhadap beliau dan seterusnya pengalaman beliau ditahan selama 2 tahun di penjara Kemunting, kem tahanan Kemunting. Okey, sebelum saya pergi lebih jauh, buku bukunya adalah Sengsara Kem Kemunting tulisan Saari Sungit. Uh, yang berhormat Saari Sungit merupakan seorang tahanan ISA pada ketika buku ini ditulis. Uh, zaman Malaysia baru ini mungkin satu benda yang uh, rare okey tetapi yang menariknya, walaupun ini adalah cerita mengenai kisah tahanan ISA, namun daripada penceritaan beliau, daripada proses yang beliau lalui, sebenarnya tahanan ISA bukan hanya terhad kepada tahanan politik semata-mata. Ada juga aa, tahanan ISA yang ditahan atas kesalahan memal atas kesalahan yang disyaki memalsu memalsukan wang dan juga mem memalsukan aa, kad pengenalan. Jadi, sebenarnya penjenayah pun, penjenayah yang real pun turut ditahan dalam uh, kata yang sama. Sekarang ni ISA dah dimansuhkan dah, tak ada ISA. Namun, uh, berdasarkan penceritaannya, saya rasa ia tak jauh berbeza dengan apa yang dilalui oleh banduan ataupun oleh orang yang kena tahan pada uh, atas kesalahan yang pelbagai. Okey, baiklah. Uh, dalam buku ini saya tak saya tak nak sangat kupas mengenai uh, aspek tahanan ISA betapa tahanan uh, betapa ISA itu adalah satu draconian law ataupun law un, ataupun undang-undang yang yang zalim kerana tidak membenarkan orang yang ditahan uh, dituduh dituduh dihadapkan ke mahkamah dan mereka tidak diberi peluang untuk membela diri sebab itu I think is a everybody knows that sebab saya nak cerita uh, pengalaman saya sebenarnya apa yang lebih menarik kepada saya adalah sebab penulis menceritakan beliau pengalaman beliau ditahan dan dipenjarakan dipenjarakan maksudnya ditahan di kamp kemunting uh, sebab saya rasa ini satu aspek yang kurang Yang tak ada dan yang jarang dibukukan Jadi uh, sebenarnya saya rasa uh, Saya tak curious macam mana pengalaman orang yang kena tahan baik bukan semata-mata dalam penjara tapi juga macam aa, kalau macam zaman dulu zaman world war II, bagaimana orang yang ditahan tahanan perang ataupun kita panggil aa, war aa, tahanan perang tahanan perang ataupun buruh-buruh paksa macam mana macam mana keadaan mental mereka Keadaan fizikal mereka memang kita tahu keadaan tu teruk dia, Duduk dalam penjara tak sama macam duduk di luar Tapi saya nak tahu macam mana What keeps them going Apa yang boleh buat Apa yang menguatkan mental mereka Supaya mereka boleh bertahan Macam mana mereka nak Supaya tak jadi gila you know Sebab contohnya bila tahanan ISA ni lebih parah Orang kalau banduan biasa At dia tahu After 2 years, after 4 years, after 7 years, after 20 years Mereka akan keluar tetapi, tahanan ASA tidak ada jaminan mereka akan keluar. Sebab, uh, perintah tahanan mereka boleh di-renew setiap 2 tahun. Jadi, bagaimana mereka menghadapi, keep positif, menghadapi uh, cabaran ataupun uh, tekanan macam tu Sebab, of course, uh, kita sebagai manusia pun kita stres. Manusia biasa yang bebas pun stres, ada masalah macam-macam. Imagine, kalau kita ditahan too many things happening around us. But we Kita tak boleh buat apa-apa Ada masalah keluarga Ada masalah personal Tapi kita tak boleh buat apa-apa Sebab kita Fizikalnya tertahan uh, Ditahan Bukan sangat fizikal Mental pun ditahan Baiklah Sebelum kita pergi lebih lanjut Saya nak cerita mengenai buku ni Seperti yang saya katakan tadi Buku ni tulis oleh uh, Yang berhormat Sa'ari Sungit uh, Beliau merupakan Adun Hulu Kelang Sudah beberapa penggal Buku ni saya beli di Kuni Kuniya Pada harga RM38 sebuah buku yang uh, harganya agak mahal untuk buku uh, kita cakap buku politik buku, dia ada kesedaran dekat, ada ada mesej di sini uh, harganya agak tinggi tetapi saya rasa ia berbaloi sebab saya rasa pengalaman uh, penulis uh, tulisan pengalaman di penjarakan di penjara di Malaysia itu rare susah nak dapat dia bukanlah satu benda kita bukanlah nak maksudnya is tak penting pun kita tahu untuk tahu pengalaman di penjara kan Tapi saya rasa For me personally, I'm interested in that topic uh, Sebab Saya rasa uh, peng, uh, Orang yang kalau dia boleh Keluar macam uh, Yang bapak maksud Arif ni Masuk ISA dua kali Maksudnya orang yang masih kental setelah dia tahan Dua kali spend time uh, Kita boleh cakap dua tahun lamalah cukup lama Dua tahun tu lama dia tahan dia bawa isi dua kali, maksudnya tahan sekali buat lagi, maksudnya uh, masih tetap istiqamah, masih tetap atas prinsip. Maksudnya, uh, beliau memang special lah. Jadi, saya nak tahu apa yang buat special, apa yang rahsia uh, beliau dan maybe contohnya uh, Datuk Syirah Anwar Ibrahim. Apa, macam mana mereka harness that mental strength untuk last through their ordeal. Okey, satu lagi buku ni diterbitkan oleh Strategy Information and Research uh, Development Center. Uh, and dia ada link dengan Gerak Budaya yang saya rasa saya rasa Gerak Budaya ni patut dia berikan macam satu penghargaan. Even waktu Malaysia lama pun mereka ada menerbitkan uh, banyak ataupun beberapa buah buku yang saya rasa sangat bagus yang susah nak didapati dengan penerbit-penerbit penerbit lain. Dan kualiti mereka terjaga ah uh, maksudnya buku-buku tajukkan mereka tajuk macam ensensari kim Kemunting ni adalah very niche. Dia bukannya semua bukannya satu buku yang ramai orang minat nak baca. Uh, tetapi walaupun begitu, walaupun dia bukan buku yang mainstream tetapi kualiti penulisannya sangat bagus. Maksudnya kualiti buku-buku yang uh, yang ditulis yang diterbit oleh oleh Gerak Budaya dan Strategic Information and Research Development Center ni Uh, maksudnya dia tak adalah buat cincai Mentang-mentang lah Tajuk tu orang, orang tak minat Tajuk ni tak ramai membaca Dia cincai Tak Yang bagusnya uh, Quality editing Quality penulisan Buku-buku uh, yang terbitkan Di samping tajuk-tajuknya Cukup uh, Cukup uh, Memandaikan bangsa tu Ada dalam gerak budaya Walaupun di zaman Malaysia Lama dahulu Maksudnya Mereka keberanian tu ada Di gerak budaya Saya rasa itu wajar dihargai Okey, buku ni diterbitkan pada tahun 2011. Okey. Uh, saya pernah dengar nama uh, Yang Berhormat Said Songnip ni uh, beberapa tahun sebelum a uh, tahun 2000 lebih macam tu. Saya tahu beliau adalah a uh, pengarah uh, ataupun antara pemimpin JIM, Jemaah Islam Malaysia. Jadi pada anggapan saya sebenarnya uh, waktu saya tak saya sekarang pun saya tak kenal lagi like, sangat dengan beliau tapi lepas membaca buku sesara kem kemunting ni saya rasa lebih lebih uh, kenal lebih rapat mengenali beliau daripada penulisan luar hati beliau daripada buku ini uh, saya ingatkan beliau macam tipikal pemimpin PAS maksudnya islamik islamik yang islamik betul maksudnya islamik yang yang agak konservatif tapi saya saya ternyata ti, saya salah sebab uh, beliau adalah di antara pemimpin PAS Yang uh, setelah uh, Yang menyertai amanah Jadi bilik, biasanya pemimpin PAS yang menyertai amanah Biasanya pemimpin PAS yang baik daripada dua lah Satu yang menyertai amanah akhirnya Dan satu yang masih kekal dalam PAS Sebab Jemaah Islam Malaysia Pada saya ia satu organisasi yang Macam saya cakap tadi agak konservatif Jadi saya ingat beliau adalah seorang yang konservatif uh, juga tetapi rupanya tidak beliau agak progresif dan mungkin mungkin pengalaman uh, beliau di ISA di, di mana beliau spend time dengan uh, golongan uh, dengan golongan reformis seperti uh, beliau satu blok dengan uh, saudara Ezam Mohammad Noor uh, menjadikan beliau seperti itu saya tak tahu tapi mungkin okey saya nak share apa yang buku ni sesuai untuk siapa? Buku ni sesuai untuk pejuang-pejuang. Kalau zaman di Malaysia lama definitely lah. Kalau zaman Malaysia baru saya tak tahu sebab dia menceritakan pengalaman uh, the mental toughness of prisoner. Uh, kita tak expect zaman Malaysia baru ni kita kita expect akan ada lebih banyak kebebasan lah jadi kita tak expect pejuang-pejuang ni akan ditangkap. Tapi it's a good preparation manalah tahu nak Uh, menyertai misi kemanusiaan ke Gaza ke kan dan ditangkap uh, oleh uh, tentera Israel. Jadi baca oh itu yang penting sebenarnya bila kita kita tak kita tak kita tak minta ditangkap tapi kita nak bersed, at least kita ada bersedia. Ada lah sedikit ilmu di dada. Taklah hebat tapi at least kita tahu waktu expect kalau ditangkap. Uh, maksudnya kalau dipenjarakan? Uh, okay Jadi kepada pejuang-pejuang di luar sana, buku ni semasrik yes is a masjid untuk pejuang-pejuang yang berjuang atas satu prinsip yang yang bukan mainstream yang merasakan mungkin satu hari nanti uh, penjara tu adalah satu kemungkinan yang tak dapat nak dielakkan. Orang cakap apa? Kalau tak kalau usah bicara tentang perjuangan, kalau tak uh, sambil, kalau kalau tak bersedia menghadapi all that... Uh, trials as uh, all the mas masalah-masalah yang akan datang dengan perjuangan tersebut. Okey, uh, apa yang menarik yang saya nak share satu impact daripada buku ni. Uh, tips ni dikati di di oleh Izam uh, kepada uh, yang Muhammad Said Songet dan Izam kata beliau dapat ni daripada Datuk Sri Anwar Ibrahim sendiri. Ni waktu Izam Muhammad Noor uh, masih loyal dengan Anwar Ibrahim. Um Beliau kata uh, pesanannya adalah seseorang tu mesti keep aktif dekat dalam penjara. Maksudnya dalam sel tahanan mesti buat exercise untuk jaga fizikal kita. Sebab kalau kita tak jaga fizikal kita bila fizikal break, mental pun mungkin akan break. Jadi setiap hari dia orang bukan yang exercise siang macam kita. Okey 20 minit sehari, 3 kali seminggu tak. Contohnya dalam uh, kes pada uh, dalam buku ni dia ceritakan uh, beliau berjalan 10 a 3 uh, 3 4 km sehari uh, saya tak ingat dengan lebih dengan tepat 30 atau 40 pusingan beliau buat satu hari itu pada satu sesi kemudian dua sesi maksudnya uh, aktiviti fizikal senaman fizikal beliau cuba buat kalau tak dapat buat di luar boleh cuba dalam sel pun dia tunjukkan beliau buat juga sebab to keep body active, to keep uh, ada benda yang dia look forward to. Itu satu. Uh, kena keep positif tu, kena keep aktif satu. Kemudian dia pun dia cakap juga dalam 2 tahun dia kena penjara, 2 2 tahun yang pertama tu. Maksudnya awal-awal masuk tu dia dah set, dia dah set target. Okey, aku nak habiskan 200 aku nak baca 200 buah buku. Ah uh, tu Sama juga macam Izam Muhammad Nur, dia ada target dia. Waktu tu tahun waktu ni Lokman Nur Adam pun di uh, ditahan, uh, di ISA juga ada target yang sama juga. Jadi maksudnya uh, uh, Lokman ada target dia saya tak sure tapi yang 200 buku tu saya Isyamuddin Rais dan uh, Saadi Sungit. Ah uh, Izam Muhammad Nur dia ada nak membaca juga tapi dia ada buku War and Peace uh, etc. Dia ada buku dia, yang dia nak baca. Jadi, maksudnya mereka letakkan target dalam tempoh 2 tahun ni apa yang nak achieve. Jadi, mereka mungkin uh, fight fight untuk membebaskan diri dalam jalan undang-undang. Hmm. Tapi, pada masa yang sama, mereka juga uh, bersedia, mentally prepared. Dan memastikan bahawa they have something to look forward to. Dan 2 tahun tahanan mereka tak terbazir begitu saja. Jadi, saya rasa itu uh, bukanlah segalanya bukannya uh, cara bukanlah 100% cara a uh, mereka menguatkan mental mereka uh, detail anda boleh baca dalam buku ni mungkin ada lebih banyak lagi apa golden golden nuggets yang anda boleh dapat macam mana nak get the mental toughness tapi yang saya share tadi tu adalah antara uh, important point yang saya nak share dengan anda baiklah Sehingga uh, untuk buku Sengsara Kem Kemunting tulisan Tuan Sa'ari Sungik Saya beri 8 per 10 Baiklah Sehingga jumpa lagi dalam episod yang akan datang Di mana kita akan review lebih banyak buku-buku yang menarik Dan yang mungkin Yang tak terfikir untuk anda baca Luar daripada kebiasaan Sehingga jumpa lagi Assalamualaikum